Di sini suasana pagi Kuala Tanjung Airport Kuala Tanjung, Pelabuhan Kuala Tanjung. Ada cantik kapal itu. Ini kedatangan kapal BIGLIFT membawa kren di Kuala Tanjung, Pelabuhan Kuala Tanjung dari PMT. Itu dia kapal BIGLIFT-nya. Pelabuhan Kuala Tanjung, mantap dari PMT. Ya, kapal BIGLIFT-nya sampai ke dermaga. Pelabuhan Kuala Tanjung, Pelabuhan Kuala Tanjung dari PMT. Saya di sini ngambil time lapse-nya. Para bisnismen. Oke, nih sama Reza nih. Pak, ong parkir Pak. Sana, kayak mana aja? Ya, oke. Mantap, gas terus. Aduh, untuk pakai lem. Mantap bro.